Manakala di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur pada Rabu lalu menyaksikan hari pertama pembicaraan kes rasuah membabitkan Ahli Parlimen Kinabatangan Datuk Seri Bong Mokhtar Radin dan isterinya Datin Seri Zizi Izzet A. Samad. Hari pertama prosiding tertumpu kepada status perkahwinan tertuduh yang disahkan oleh saksi pendakwaan pertama, pendaftar perkahwinan penceraian dan rujuk di Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Muhammad Abdul Nasir Abdullah.